setengah, tajuk binomial, dia ada binomial, dia ada normal, dia ada binomial, dia ada normal. Seperti mana yang diajar, pertama saya nak ajar binomial, lepas tu saya ajar normal. Kalau hari ini habis, kita belajar kemudian. Di mana soalan binomial, minta maaf, soalan binomial. Seperti mana yang disebut oleh saya satu masa dahulu, baca, find, probability. Bila find the probability, cari kebarangkalian, hitung kebarangkalian. Find probability atau hitung kebarangkalian, dia NRPQ. N adalah bilangan besar, bilangan yang dipilih. R ialah bilangan soalan. P ialah desimal atau pecahan soalan. Q ialah satu tolak P. Dia yang paling senang ialah Q lah. Sebab dia dah bagi tahu dapat P, dapat Q. Lepas tu probability ialah NCR, P kuasa R, Q, N tolak R. Formula tak payah hafal. Diberi. Ini namanya kebarangkalian. Di mana tolong bintang di sini, kalau R banyak gila, ada tolak. Tolak pun satu tolak R prime. Kalau R adalah terlalu banyak, satu tolak. Selain daripada itu, saya dah bagi tahu. At least, at most, tidak, tidak melebihi, tidak, tidak tu not lah, not, not more than, not less than. Itu ayat-ayat ini tolong berjaga-jaga. Ayat-ayat ini tolong berjaga-jaga. At least, at most, not more than, not less than. Termasuk nombor yang tayang. Kalau ada lebih besar 5, ada bisailah. So. Internet ada masalah. Ada masalah sikit. Ada masalah sikit internet. Tak apa. Okay, dah. Okay, dah. Itu beberapa perkara. Tak apa. You join berapa kelas pun tak ada masalah. Okay, R negatif, R tolak. Ni anda kena tahu. Find probability. Ini find probability. Ini nanti kita lihat sebentar lagi. Kedua, mean, NP, variance, NPQ, standard deviation atau sisian PY square root NPQ. Ini dalam soalan. Bila ada perkataan ini, kita pakai itu. Ya, saya akan ulang balik apa yang kita belajar 2-3 kali supaya betul-betul strong. Termasuk ada seorang pelajar yang tanya soalan tadi 2 hari lepas. Okey, NCR, N bila ada probability inilah NR. N ialah bilangan. Jika 8 orang dipilih, jika 10 orang dipilih, maka N ialah 10. R ialah soalan. P ialah probability soalan. Q ialah 1 minus P. Kita cuba lihat ini. Dan kedua, dia dalam tajuk binomial dia ada dua aja. Satu, dua, minta maaf. Satu, dua, satu lagi yang table. Table yang ni, yang ada batang macam ni, naik-naik. Ini tiang ni bila tambah dapat satu. Tambah semua tepi ni kira satu. Ini yang binomial. Ini nanti akan diajar. Sekarang saya nak ajar ini dulu. Find probability, cari kebarangkalian. Mean, variance, sisian PY. Standard deviation. Okey, kita lihat soalan pertama. Okey, cuba lihat soalan pertama. Okey, cuba buat. Setakat mana boleh buat. Cuba buat. Bila you dah faham, baru kita boleh pergi tajuk baru. Ini adalah probability kebarangkalian.
Cuba jawab empat soalan. Yang tak faham, termenung. Okay, dah. Boleh aja? Boleh. Oh, soalan belum saya hantar. Lepas saya dah ajar separuh jalan baru saya hantar. Sabar ya, saya ajar. Oleh kerana soalan A yang pertama saya ajar, oleh kerana dia ada dua agama. Ini ada tak sepanjang kau baca ada tak perkataan normal? Tak. Maka ini adalah binomial. Bila tak ada normal, ini adalah binomial. Sebab dalam tajuk kebarangkalian dia dua saja. Satu binomial, satu normal. Yang ada perkataan kebarangkalian adalah normal dengan binomial. Maka ini adalah binomial. Bila n binomial, terus letak n, terus letak r, terus letak p, terus letak q. Ini n ialah bilangan yang dipilih oleh soalan. N ialah bilangan yang dipilih oleh soalan. Apa bilangan yang dipilih oleh soalan? Baca. Cari kebarangkalian dalam seminggu. Seminggu ada berapa hari? Seminggu ada 7 hari. 7. R. R adalah soalan. R adalah soalan. Soalan minta tepat 4 hari. Maka R ialah 4. Tak ada naik, tak ada turun. Dia cakap tepat. Exactly 4. Maka R 4. P ialah soalan. Soalannya ialah dia cakap hujan 1 per 5. Maka 1 per 5 kalau boleh kita elakkan pecahan. 0.2. Q ialah 0.8. 0.8. Takkan ni siapa tak faham yang A ini? Belum jawab soalan eh? Yang tak faham ini. Sebab ini markah besar eh? Markah adalah SPM besar. Markah 0.2 tu apa? 0.2 saya dia sebenarnya apa? Sebenarnya P ni bang, P kau memang hari pertama datanglah. P ni dia layak letak perpuluhan atau pecahan. Tapi oleh kerana menyenangkan kita menggunakan kalkulator, untuk senangkan kita guna kalkulator, kita lebih galakkan perpuluhan. Maka 1 per 5 saya tukar kepada perpuluhan. 0.2. 1 bahagi 5 lah. 0.2. Q 1 tolak P. Q 1 tolak P. Q 1 tolak P. Q 1 tolak P. Itu. Lepas tu jawab soalan. Ganti dalam formula. 7 ini. 7C4. 7C4. Letak kurungan 0.2. Ini 4 letak 4. 0.8 kurungan 7 tolak 4. 3. Pakai kalkulator. 0.0. Bila pakai kalkulator, minta maaf. Bila pakai kalkulator, you tak boleh letak kurungan. Kalkulator akan mencarut dalam bahasa India. You kena tulis macam ni. 7C4 kena letak darab 0.2 kuasa 4. Darab 0.8 kuasa 3. Tekan sama dengan keluar tahi panjang. Lepas titik 4 digit. Formula dia memang ini. NCR P kuasa R Q N tolak R. Formula diberi di peringkat statistik. Di ruang statistik ada formula ini. Berapa 0.0287. 7. Ini jawapan dia. Salim.
Ini yang saya ajar 2 minggu lepas. 2 3 hari lepas. Hari ini patut pergi bentuk kedua, variance CCMPY standard vision. Patut masuk tu. Tapi saya ajar juga lagi sekali ni. Ingat binomial normal. Tu. Sudah salin beritahu saya nak pergi soalan B. Sudah. Sudah. Yes, sir. Okey, soalan B. Okey, soalan B sama. Dia dalam periksa dia keluar satu soalan je. Saya saja hari ini nak menguatkan keadaan, saya ajar semua. And minta maaf, N R P Q. Minta maaf, N ialah 7 seminggu. Kurang daripada 2, maka di sini kurang. Ada tak perkataan tidak? Tak. Maka kurang daripada 2 bermaksud 2 tak masuk. Kalau ada perkataan not less 2, maka 2 masuk. Kalau dia cakap tidak kurang 2, maka 2 masuk. Kalau less 2, kurang 2, maka nombor 2 tak masuk. Maksudnya ini kurang daripada 2. 0, 1, 2 tak masuk. 2 jangan tulis. 2 ke bawah. 2 ke bawah. Nombor 2 tak boleh tulis. P macam biasa. 1 per 5, 0.2. 0.4. 0.8, minta maaf. 0.8. Sekarang gantikan formula. Ada 2 jawapan, lepas tu tambah. Ada 2 jawapan, lepas tu tambah. Mula-mula ambil 0. 7C0. 0.2 kuasa 0. 0.8. 7 tolak 0, 7. Tekan kalkulator. 7C1. Lepas tu 1. 0.2 kuasa 1. 0.8 kuasa 7 tolak 1, 6. Pakai kalkulator dua-dua. Atas berapa, bawah berapa. Lepas tu tambah. Tambah. Okey, berkaitan dengan masa tidak ada. Saya tulis, saya minta maaf. 0.5767. Tolong pakai ini tambahan dua-dua. Tolong pakai kalkulator ya, sebab ada kalanya kalkulator kita mencarut dalam bahasa India. Okey, ada pelajar yang tanya C tekan apa? Nampak jelas ini pelajar baru masuk. C, bahagi. Shift bahagi. Tekan shift bahagi, keluarlah C. Dia bukan memahami ya, penggunaan kalkulator pun memainkan peranan. Tekan atas ini berapa, tekan bawah ini berapa, lepas tu tambah. Ini jawapan dia. Ini yang saya ajak 2 hari lepas atau 3 hari lepas. Ini A habis, B habis, kan C. Bila dah faham ini, saya pergi bentuk kedua, variance. Sudah? Dah, sudah. Lihat soalan C. N, R, P, Q. N adalah 7. Lebih daripada 5. 5 masuk tak? Lebih daripada 5. More than 5. 6, 7. Dia perkataan not more, not less. Tidak lebih, tidak kurang. Itu baru masuk nombor dia. Ini tak masuk. Okey, P macam biasa 0.2, Q 0.8. Cari, tengok berapa dapat. Cuba. 7C6. 0.2 kuasa 6, 0.8 kuasa 7 tolak 6, 1. Tekan kalkulator. 7C7, 0.2 kuasa 7, 0.8 kuasa 7 tolak 7, 0. Pakai kalkulator. Ini saya rasa kalkulator akan keluar bentuk PY. Yes.
standard. Tekan shift E, E, N, G dua kali. Ini semua kita nak belajar lah. Sebab tu saya buat soalan ni. Sebab tu saya buat soalan ni supaya you dah biasakan hidup. Kalkulator tunjuk bentuk PY, kena tekan shift E, N, G, shift E, N, G dua kali. Sebab tu kena ada depan mata, kena ada kalkulator. Sebab kita tak tahu SPM akan wujud dalam situasi apa you hadapi. Maka kita kena ada dalam semua situasi. Siapa tak tahu tekan, bagi tahu. Jangan malu. Sir, ambil 4 tempat perpuluhan ke? Dia bukan 4 tempat perpuluhan. Dia kena ada 4 nombor. Oh. 4 nombor. Kosong dah depan. Untuk untuk kes ini saja, 4 nombor. 4 angka. Ya, 4 angka berarti. Maka berapa? 0.? 0004. 3712. 3712. 4. Dia nak 4 nombor. 0.0004. Hey, saya cakap 4 nombor. Kosong tak kira kat depan? 0.003584. Ya ke? 37 lah. 5. 3712. Kan jawapan akhir 37. 3584. Jawapan kamu ini saya tak tahu. Saya kira tambah 22. 3712 lah. 3.712. 0.0003712. Sebab tu saya selalu bagi tahu pelajar yang bijaksana, you jadi jam, you jadi masalah negara sebab apa you buat satu-satu. Kalau you bijak dalam periksa, you tulis semua macam ni panjang. Lepas tu ambil kalkulator, you buat macam ni. 7C6 darab 0.2 kuasa 6. Darab 0.8 kuasa 7 tambah 7C7 darab 0.2 kuasa 7 darab 0.8 kuasa 0. Last kali baru tekan sama dengan. Terus dapat jawapan. Pemeriksa terima. Pemeriksa terima. Pemeriksa. Sebab pemeriksa nak tengok jalan kerja saja. Yang Ashwini. Ashwini akan apa? Cuba tekan balik kalkulator betul-betul. Saya rasa salah. 0.0003584. Ya ke dapat ini ke? Tak. Kosong. Itu tak jawapan yang pertama je. Itu yang pertama. Dia tambah dua kan? Sebab tu jika saya ajar, you faham. Tapi penggunaan kalkulator pun kena tahu. Bukan you memahami saja. Sebab tu kena ada kalkulator, kena picit. Walaupun ambil masa. Sebab you faham sekarang, memang jelas. Tapi kalkulator tak tahu. Buat apa kalau you faham tapi kalkulator tak guna? Kan saya cakap, you nak, kan saya cakap, saya tak cakap ada markah bonus ke. Mana ada markah dah peruntukkan markah tu dua markah, dua markah. Saya dah cakap dalam bahasa Melayu. Engkau buat satu-satu kah? Engkau buat semua sekali kah? Markah dia sama. Markah dia sama. Markah dia sama. Markah dia sama. Lepas tu saya ada cakap dalam bahasa Melayu, jangan jadi buta bila pakai kalkulator, dia tunjuk bentuk PY, dia tunjuk bentuk PY standard form, you kena tekan shift, shift, cubalah pasang telinga, shift ENG dua kali. Shift ENG. Shift ENG. Dia akan bersihkan standard form tu. Macam Diana Syahira. Salah. Mana boleh probability 1.0675. Ini mesti ada standard form. You tak nampak. Takkan buta di situ. A dah habis. B dah habis. C dah habis. C jawapan tadi 0.0003712. Saya D tak mau. Sekarang cuba jawab E. Cuba jawab E. Sebab nak lajukan, cuba jawab E. Cuba jawab E. Kena ada kalkulator eh? E. Sir. Yeah.
Jawapan dia 0.5267. Eh? Salah. Okey, sekarang saya ajar eh. Okey, N. Jawapan dia ni apa? N berapa? 0.0. R N 7. R berapa? Kurang 2. 7. R 3, 4, 5, 6, 7. P ialah 0.2. Q ialah 0.8. Ambil R ini ke atau ambil R prime? R prime. Ambil R prime. R prime. Satu tol. Terlalu banyak. Nombor apa yang belum tulis? 0.1. Bila N 7, bermaksud R mesti 0 sampai 7. Sekarang kita nak ambil R prime kerana soalan minta 2, 3, 4, 5, 6, 7. R terlalu banyak. Bila terlalu banyak, nombor yang belum tulis ialah 0, 1. Baru jadi 2, 3, 4. Maka bila ambil R prime, kita kena tolak. 1 tolak. Okey, kita ambil 1 tolak. Dengar. Kita ambil 0. 7 C 0. 0.2 kuasa 0. 0.8 kuasa 7 tolak. Minta maaf, tolak. Dalam periksa macam inilah, you tulis tolak 7C1 0.2 kuasa 1 0.8 kuasa 7 tolak 1, 6. Tekan kalkulator je straight. Cuba tekan straight. Belajar hidup, tekan straight. Dalam periksa tulis macam ini, pakai kalkulator straight. Tak payah buat ini berapa, ini berapa. Nanti mabuk nanti. 0.4233. Kalau boleh, tolong tekan straight. Tak payah buat ini berapa, ini berapa. Nanti pening. Satu lagi, bila buat straight, jangan letak kurungan di mana-mana. Letak darab saja. Jadilah 1 tolak 7 C 0 darab 0.2 kuasa 0 darab 0.8 kuasa 7 tolak 7 C 1 darab 0.2 kuasa 1 darab 0.8 kuasa 6. Last sekali tekan dapat 0.4233. Macam Q apa Yan, dia R prime mesti 1 tolak. Tengok betul-betul. Dia bukan ini jalan kerja apa yang you buat? Jalan kerja dia inilah jalan kerja dia. Kau tulis benda ni je. Cara nak guna kalkulator kau nombor video kah? Mana ada orang ambil video hantar ke lembaga peperiksaan? Jalan kerja dia ini je. Satu tolak ini, tolak ini. Cara nak guna kalkulator tak perlu tunjuk. Ada-ada. Suara ada. Suara saya dah lama ada. Mungkin you kena keluar balik, masuk balik. Itu. Mungkin tak faham, tak faham. Nanti kita lihat. Sebab hari ini niat kita nak belajar bentuk kedua. Ini sebab ada yang baru masuk. Saya dah ajar slow-slow satu-satu pada slot yang pertama. Sir, tak boleh letak bracket. Kalau letak bracket, kaki kita akan mencarut dalam bahasa India. Match era. Dekat 7C0 tu boleh letak bracket kan? Kalau nak letak bracket semua. Kan sejekah jangan letak bracket. Kalau you nak letak bracket boleh. Tapi macam ini. 1 tolak 7C0 darab kurungan 0.2 tutup kurungan kuasa 0 darab. Dia mesti macam ni. Maka baik kau hafal je cara saya. Jangan letak bracket. Takkan kau letak bracket semua mampus kita rakyat Malaysia. Baik, sir. Kalau you silap letak, letak dia, last kali dia akan mencarut. Man's error, dia tunjuk. Maka penat kita picit kalkulator, dia man's error. Buat apa? Oh, tak payah, tak payah. Ada orang tanya, boleh tak cikgu saya tulis macam ni? 1 tolak bracket 7C, tak payah. Straight je, tak payah letak bracket. Jangan letak bracket. Kalau you buat macam ni, letak bracket dah jadi salah. Siapa buat macam ni? Macam mana macam ni? 1 tolak bracket 7C0 0.2 kuasa 0 0.8 kuasa 7. Dia kena tambah. Dia kena tambah dengan 7C1 pula.
Ha, dia kena tambah. Maka jangan buat acara ini. Saya punya start, tolak saja straight. Saya punya start, tolak saja straight. Kalau ikut cara betul, you kena tambah R kosong dengan R satu, you dapat dua jawapan, you tambah. Lepas tu baru satu tolak. Itu buang masa. Nanti pening kepala otak. Baik, tolak saja straight. Satu tolak ini, tolak ini. Okay. Boleh kita lihat soalan? Boleh. Jawapan dia takkan lebih daripada satu. Jawapan dia tidak akan lebih daripada satu. Nanti saya akan hantar latihan ini. Kita nak lihat soalan. Okey, nak lihat ini. Betul. Ya, saya nak hantar. Okey, wait, sabar. Okey, cuba buat ini. Okey, cuba. Okey, cuba buat ini. Press. Yang mana ini? Yang mana? Ming Yu. Apa Ming Yu? Skema yang mana? Tadi kenapa? Apalah korang yang tadi. Mana dah lama lari dah. Maka ini jawapan dia. Apa masalahnya? 4, 2, 3, 3. C ni? Betul lah. Kau dah lepas dah kiamat dunia meletup, kau baru tanya si. Orang dah habis lama dah, weh. Kau ni, janganlah tidur, weh. Berada kat dunia ini. Sepatutnya, jika kalau tak sempat habis, cuba bersuara. Cikgu tak habis lagi, cikgu tunggu sekejap. Ini dah pergi soalan meletup, baru tanya soalan. Ini soalan dia. Ini soalan dia kan tadi? Betul. Okey, cuba buat ini. Dalam satu peperiksaan, bahasa Inggeris tak nampak. Tak apa. Tengok bahasa Melayu lah. Sama je. Kalau tak ada perkataan normal, itu ialah binomial. Binomial ada dua. Satu probability, satu mean variance CCMPY, standard deviation. Sekejap lagi saya akan hantar dalam grup soalan ini. Relax. Hello. Budak kita check dah? Budak kita. SPM. Check kan? Oh, rugi atas check. Ramai dapat keputusan bagus dah. Check. Semak balik. SPM. Yelah, dalam dakwa aku bersalah beberapa saja. Ada beberapa saja belum. Subjek sains belum. Oh, mula daripada menikah kan?
Ah, yelah, tu dah ramai meninggal. Itulah hari tu. Ah, bodohlah kalau itu tak nak cek. RM100 je. Saya tadi ada merasa ada ramai pelajar yang mesej cakap meningkat. Rugi lah. Ha. Oh, okey. Bodohlah. Okey lah. Okey, okey. Okey. Okay. Rugi tau ada pelajar yang tak cek, semak balik, semak balik. Sebab online kan, mesti ada yang silap. Ramai yang meningkat tau. Contoh moral dapat C, true dapat A. Ha, ada. Itu, kamu pun kena, jangan kedekut duit, RM100. RM100 bayar, jangan kedekut. Bayarkan kerajaan je, bukan apa. Eh, dah, saya tak nak buang masa. Pertama sekali, cari kebarang kalian, find probability. Maka NRPQ, tolong NRPQ. Saya nak ajar, dengar. N ialah 6 orang, 6 orang. Lepas tu, tidak lebih 2 orang. Tidak lebih 2 orang. Tidak lebih 2 orang. Tidak lebih 2 orang. Maka 2 ke atas ke 2 ke bawah? Bawah. Bawah ke bawah. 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 Tapi 2 masuk tak? Masuk. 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 Orang yang tak nampak bahasa Inggeris, dia tulis not more than 2. Maka 0, 1, 2. P ialah probability soalan. Gagal. Dia cakap 2 out of 5. Siapa yang tak boleh baca bahasa Inggeris, dia tulis 2 out of 5. 2 out of 5 ialah 2 per 5. 2 per 5 ialah gagal, fail. Maka dia pun mau gagal. 0.4, betul? Betul. Q ialah 0.6. Sekarang, perlu tambah ke tolak? Tambah. Tambah. 6C. Saya buat kata lah. 6C kosong. 0.4 kuasa kosong. 0.6 kuasa 6. Tambah. Ambil 1. 6C 1. 0.4 kuasa 1. 0.6 kuasa 6 tolak 1. 5. Tambah. 6C2, 0.4 kuasa 2, 0.6 kuasa 4. Tekan kalkulator. Mak, bapak, berapa? 0.5443. 0.5443. Tolonglah. Jangan memahami yang cara saya ajar. Cuba memahami guna kalkulator. Yang itu yang paling saya risau. Saya tak risau kamu faham soalan ini. Memang 100% you akan faham. Faham. Sebab dia dua je. Kebarang kalian. Satu lagi. Mean, variance, CCMPY. Mean, variance and standard deviation. You akan faham. Kalau persamaan panjang sangat. Apa double line? Saya tak faham apa tu. Kalau persamaan dia panjang sangat, tak apa ke double line? Double line mana? Ini. Tak ada, ini tak ada. Ini tak ada. Ini cara, ini saya buat. Dalam peksa jangan letak tanda semua. Sekarang. Oh. Ya. Maksud, saya rasa dia dekat yang atas tu, sir. Yang mana? Yes, dia tanya yang atas tambah-tambah tu. Okey, tambah-tambah tu. Boleh ke double line? Oh, double line. Ya. Double line. Tak boleh. Dia kena straight panjang. Sebab benda ni, benda ni buat tak cukup tempat. Apa dia? Kalau tulisan besar sangat. Tak cukup tempat. Kalau tak cukup tempat, macam mana nak buat? Sebab tu kita main R banyak gila. Oh, mesti cukup eh. Mesti cukup lah. Sebab tu lah kita main R banyak gila. Kalau R terlalu banyak, kita akan pendekkan satu tolak kan? Okay. Kita kelar banyak, kita akan pakai satu tolak. Memang muat, jangan risau. Test pad besar weh. Komputer je tak cukup. Okay. Saya nak lajukan, minta maaf. Arafam. Arafam, tulisan janganlah besar-besar macam saya. Okay. Sekarang kita lihat B. Jika TG, okay, mean. Apa formula mean?
NP. Di sini anda kena tahu eh, minta maaf. Dalam tajuk ini binomial probability dia punya N ialah lain. Dan untuk mean, variance dan standard deviation dia punya N lain. Jangan ingat N dia sama. Tolong jangan ingat N dia sama. Lain eh. Maka sekarang soalan kedua dia nak mean. Maka kita pakai NP. Maka N ialah 240. 200. 200. P. Dia nak mean lulus ke gagal? Gagal. Gagal. Gagal ialah 0.4. Betul? Betul. 80. Sisian PY. Standard deviation. Sisian PY. Square root NPQ. Maka N ialah 200, P ialah 0.4, Q ialah 0.6. Tekan kalkulator dapatkan variance, last kali square root. Last kali VS tu square root. Last kali. Kalau kira square root. Kalau kira terus? Kalau kira terus, automatik kamu salah. Mana boleh tekan square root awal? Dalam kalkulator mana boleh tekan square root awal? Nanti dia lain. Kecuali kamu letak bracket. Berapa poin, sir? Dia mesti 4 angka berarti. 6.92. Ya, ni jawapan dia. Oh, dia kalau dengan sisian PY, kalau lebih dari satu tak apa ke, sir? Apa dia? Kalau mean dan sisian PY, dia lebih daripada satu tak apalah, kan? Lebih daripada satu tu apa maksud you? Jawapan. Ada lebih satu, ni satu jawapan, ni satu jawapan. Sebab kebarangkalian nilai dia, sir. Dia tanya nilai tu, nilai jawapan tu lebih daripada satu. Dia ini jawapan untuk mean 80. Ini jawapan untuk mean 80. Ini jawapan untuk sisian PY 6.928. Ini mean memang tak dapat nombor tahi. Memang nombor cantik. 80 lah. Okay, sir. Saya pun tak faham apa dia tak dapat. Jawab lu. Dia mean, sisian PY, standard deviation, N dia sama. Mean, sisian PY dan standard deviation, mean ad sama. Oh, jawapan mesti tadi saya cakap kurang daripada satu. Gila. Tadi saya cakap jawapan mesti kurang daripada satu untuk probability. Yang ada probability ni. Ha. Untuk ini. Kebarangkalian baru jawapan kurang daripada satu. Ini kan tadi saya cakap. Kebarangkalian cerita lain. Mean, variance, sisian PY cerita lain. Tadi baru saya cakap. Kalau you dengar betul-betul. Okay, kita lihat lagi. Okay, kita lihat. Tengok anda di bumi mana. Ini paper 1. Tadi paper 2, ini paper 1. Tengok macam mana anda jawab. Bagus. Soalan dia bagus. Paper 1 ni bagus. Kami faham dia nak tanya apa. Explain dekat saya. Okay. Sekarang jawab. So, pemboleh ubah rawak dah belajar ke? Pemboleh ubah rawak belum belajar. Pemboleh ubah rawak belum belajar. Tapi saya bukan tengah mengajar pemboleh ubah awak. Awak-awak ni bukan ini. Saya tengah mengajar bentuk ini. Mean. Apa formula mean? Apa formula mean? NP sama dengan 3. Apa formula variance? NPQ. NPQ. Sama dengan 2.
NPQ sama dengan 2. Mak bapa telah didik. NP 3. Maka ganti ni. 3Q sama dengan 2. Q sama dengan 2 per 3. Harap faham. Jangan pening dengan pemboleh ubah rawak di stika apa. Kau ikut saja apa yang saya ajak. Itu tajuk ini ada dua bentuk. Satu kebarangkalian. Satu lagi, mean variance CCMPY. Ada pelajar yang tanya, kenapa kali ini cikgu tak buat perpuluhan? Kenapa cikgu tak guna perpuluhan? Kenapa cikgu biarkan pecahan? Sebab 2 bagi 3 perpuluhan dia keluar tai panjang. Nanti susah untuk pemeriksa. Maka saya biarkan pecahan. Okey. Tapi dia nak apa? Tapi minta maaf, dia nak apa? Dia nak nilai P. Ini baru. Ini baru Q. Maka otomatik P ialah satu tol. Apa tahu? Macam apa satu per tiga? Tolak. Satu tolak 2 over 3. Kan saya cakap, P dengan Q dia adalah satu adik beradik. Kalau Q 3 per 5, P ialah 2 per 5. Kalau Q ialah 1 per 4, ini adalah 3 per 4. Dia lawan. Dia lawan dua-dua. Maka nak cari Q, kalau dia bagi Q, P ialah 1 tolak 2 per 3. Dapatlah 1 per 3. Ha, lepas tu, janganlah duduk berbangga. Dia nak N. N, gantilah dekat sini. N sama dengan 9. N. 1 per 3 sama dengan 3. N sama dengan 9. 9. Sabar eh. Next class belajar graf launching. Next, saya akan ajar semua bang. Relax. Sebelum pergi ke... Itu launching normal bang. Saya belum ajar normal. Sekarang ni binomial bang. Adam Razali, saya tengok dalam banyak grup kita pun ada banyak orang bertanya. Saya tak ajar sebab benda tu saya tak ajar, saya takkan terang. Itu style saya. Sehingga saya tak ajar, saya takkan terang. Okey, itu beberapa perkara. Maka normal belum belajar. Ini baru binomial. Ini baru binomial. Okey, lihat soalan seterusnya. Cuba buat. Tengok anda boleh jawab tak? Ya, 9.20. Cuba guna otak. Tajuk ini ada dua. Tapi sebelum tu kena tahu. Dalam SPM dia takkan beritahu. Sebelum tu kena tahu. Tajuk ini ialah binomial ke normal? Yang ini ialah binomial. Kenapa binomial? Ada perkataan kebarangkalian tapi tak ada perkataan normal. Ini binomial. Sebab tak ada perkataan normal. Bila binomial, selanjarkah atau ya distrikkah apakah binomial ada dua. Satu binomial probability, satu lagi binomial mean variance dan CCMPY standard deviation. Sekarang cuba jawab soalan A.
Dah. Boleh ajak ke tunggu? Oh ya, dia dah jawab. Boleh. Oh ya, dia. Okay, saya ajak. Soalan pertama di nak ke barang kalian. Maka N, R, P, Q. N ialah berapa? Ya. Sampel dia di nak 5. 5. N ialah 5. Sekurang-kurangnya seorang lulus. Maka 1, 2, 3, 4, 5. P ialah lulus. 70% lulus. 0.7. Q 0.3. Okey, ini pakai yang asal ke nak pakai R prime? Tolak. R prime. R prime. R prime. R prime nombor berapa? Kosong. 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 Satu tolak lima. Satu tolak kosong. 0.7 kuasa kosong. 0.3 kuasa lima. Pakai kalkulator 0.9976. Ya. 9976. Okey, saya jawab 0.998. Boleh tak? Tak boleh. Boleh. Dalam soalan, dalam soalan ke barang kalian ni bukan bukan false significant apa-apa tak ada. Kalau probability mesti 4 digit. Kalau tak cukup pun kena tambah kosong. Mesti 4 digit. 4 decimal. 4 tempat perpuluhan. Okey, itu biasanya kosong lah depan. Maksudnya 4 jugalah. Okey, habis soalan dia. Kedua, nilai mean. Okey, soalan B. B ialah mean. Mean ialah NP. N ialah 200. Dia nak lulus. Maka 0.7. Berapa dapat? 140. Pakai kalkulator. Kedua, sisian PRY. Square root NPQ. Maka nak cari sisian PRY, nak cari standard division, kena cari variance dulu. 200, 0.7, 0.3, darab dulu, last sekali baru square root. Dapat berapa? 6.07. 0.7 ataupun 1 lah. Boleh-boleh, apa-apa pun boleh. Siapa buat 6.48.07 boleh? Atau ini pun boleh. Dua-dua terima. Ini yang kita telah belajar dua hari. Hari tu dan hari ini. Belum habis lagi. Ada lagi soalan mana boleh habis. Ini. Maka sekejap lagi saya akan hantar tajuk binomial. Tambah tu dah saya akan hantar dalam adalah latihan tambahan. You nak buat ke tak buat, itu suka tiu lah. Yang ada orang bertanya tu, dia saya dah terang sebenarnya. Ada orang tanya tajuk binomial, nanti saya forward soalan dia. Tapi dia punya P ni dia lain sikit. P dia lain sikit. P dia kenapa? Nanti saya akan hantar soalan. 8 per 20 kena tambah dengan 1 per 2. Kenapa tambah dengan 1 per 2? Sebab duit seling. Duit seling ada bunga dan kepala. Itu nantilah. Saya hantar soalan baru kita bincang. Sebab saya lupa sebenarnya. Okey, kita ini tak mau. Malas. Ini ini pun malas sebab benda yang sama. Variance. Ya, ini bagus. Cuba buat ini. Ini bagus. Cuba ambil masa buat pelan-pelan. Sekarang saya cuba hantar soalan.
Okey dah. Okey, kita lihat sekarang soalan yang A, soalan A, N, R, P, Q, N ialah 7, kebarangkalian sekurang-kurangnya seorang. 1 sampai 7, saya malas nak tulis. Saya dah pandai sebab saya tahu saya akan guna R prime. Saya letak je lah 1, anak panah 7. Lepas tu dekat tepi tu saya tulis R prime 0. P dia nak kaki tangan kerajaan, satu kampung, kerajaan, kaki tangan kerajaan. Ia 0.4, ini 0.6. Maka 1 tolak 7 si 0, 0.4 kuasa 0, 0.6 kuasa 7. Pakai kalkulator. Harap dapat berapa dapat? 0.9720. Bagus. Anda memang bagus. Anda faham apa yang saya beritahu. Walaupun dia dapat 3 tempat, tapi kita mesti tulis 4. Bagus. Itu satu kejayaan pada kamu. Okey, lihat soalan B. Tak faham beritahu ya. Saya tak nak, saya shock sendiri. R prime. Oh, R prime. R prime. R prime. Apa itu R prime? Ya, ada yang tak faham. Sebab dia tak datang last week. Sebab tu sebelum start kelas, saya selalu beritahu. First hari itu penting. Di mana apa itu R prime? Contoh N kalau dapat 8, sepatutnya nombor ini ialah 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau contoh kau dapat R, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 R. Maka R prime, R prime nombor apa yang belum ditulis? 01. 01. R prime 01. 01. Bila kau pakai R, kalau kau pakai R, kau pakai nombor 2, kau pakai nombor 3, kau pakai nombor 4, kau pakai nombor 5, kau pakai nombor 6, kau pakai nombor 7, kau pakai nombor 8. Maka kena tambah kalau kau pakai R. Kalau kau pakai R prime, R prime engkau kena pakai tolak. Tapi tolak dia satu tolak, jawapan kosong, jawapan satu. Itu saja kesimpulannya. Itu namanya R prime. Bila pakai R prime, macam tadi dah R terlalu banyak. Takkan kau nak tulis R, R2, R3, R4, panjang. Maka kita pendekkan satu tolak R prime. So, tapi dua-dua dapat jawapan yang sama kan? Dua-dua jawapan sama. Contohlah bang, aku nak tanya dengan kau lah. Kalau N20, nombor 2 sehingga nombor 20. Maka apakah nombor R prime? 01. Kau nak pakai yang ini ke atau kau rasa R prime lebih cepat? R prime. R prime. Dua saja. Kau kena cari jawapan untuk kosong, kau kena cari jawapan untuk satu. Yang ini kau kena cari jawapan untuk dua. Kau kena cari jawapan untuk 3, kau kena cari jawapan untuk 4, sampailah 20. Lepas tu kena tambah. Nah, itu R prime. Okey, itu namanya R prime. Sekarang kita tanam buah masa. Soalan ini, variance ialah NPQ sama dengan 68.4. N, dia nak jumlah. Dia nak apa? Jumlah. Jumlah ni N lah. P, 0.4, Q 0.6, 68.4. Pakailah kalkulator, cari N. 285. Pakai kalkulator. Kalau dapat perpuluhan, abaikan. Kalau tulis lebih daripada 4, boleh ke apa maksud? Kalau tulis lebih daripada 4. Apa maksud kalau tulis lebih daripada 4? Baik, kita berpulai. Tinggi, kuasa. Apa dia? Apa dia, bang? Tak, ada orang tanya kalau tulis lebih daripada 4 boleh ke? Apa maksudnya? 4 digit perpuluhan. Daripada 40 tempat perpuluhan ke? Saya rasa 4 itu saya punya andai lah. Kalau 4 tempat perpuluhan, lebih 4 tempat perpuluhan, tak salah. Tapi dia punya lembaga peperiksaan cakap, kalau soalan tunjuk 0.72463 2 ni,
kau tulis sebiji semua yang ditayang oleh dalam kalkulator salah. Itu je salah. Itu saja yang diberitahu pada semua cikgu. You tak boleh tulis semua yang ditayang oleh kalkulator. You nak bundarkan, itu suka tingkau. Okay, sir. Ya, itu. Lagi last. Besok kita lihat lain lah. Malam besok kita lihat benda lain. Sebab besok petang form 5. Ramai orang tanya penjelmaan-penjelmaan. Besok join lah. Ha, itu je. Penjelmaan. Yang translation, rotation, reflection. Sabar. Besok petang je. Ya, besok petang pukul 5. Dah habis dah. Hari ni kenapa semua cepat habis bahan? Ha? Senang. Oh, senang kepala kami mata. Pandai. Wah. Tiba nak susah lagi, sir. Ya, yeah, saya nak ajar susah lah ni. Okay, kita tengok. Ini tak mau. Ini bosan. Dalam satu kedua ada. Okay, ini pun biasa bosan. Tidak lebih bosan. Ini pun sudah bosan. Okay, sekejap eh. Satu lagi kita lihat. So, latihan saya banyak. Okey, kita tengok ini tak malah bosan. Ini belum belajar kan? Lukis belum. Lukis belum eh, itu besok baru besok malam baru belajar. Lukis okay. Belum. Okey, kita lihat inilah. Cuba buat last.
Kalau budak form 5 tu dah datang form dah. Oh, dah bagi dah. Okay. Okay. Dia masuk dah kelas 3. Okay. Nanti cek lah, sebab mungkin. Ha? Tak apa, nanti saya cek lah. Okay. Okay, nanti saya cek lagi. Okay. Sudah dapat? Boleh. Dapat. Ya. Yang kedua tak dapat. Dia kata dia bayar, dia dah top. Dah. Okay, nombor dua saya pun tak dapat. Nombor satu saya dapat. Saya dapat N ialah berapa N? 8. R ialah 5. P ialah 3 out of 7. 5 out of 7. 3/7. Boleh tak ini 3/7 tulis dalam perpuluhan? Tak boleh. Kerana dia keluar tahi yang panjang, tak boleh. Sebab nanti kalau you buat juga, kalau you degil buat juga, jawapan akan lari dengan skema. Lepas tu dia tanda salah, you kena bayar RM100. Lepas tu you semak, mungkin betul. Ha, banyak keadaan berlaku. Adakah you nak macam tu? Ha, maka fikir sendiri. Ya. Saya dah bagi tahu awal. 4/7. Kalau dalam P dengan Q, kalau mana-mana pecahan, kalau keluar tahi yang panjang, tahi yang panjang ni maksudnya desimal yang panjang. Ha, biarkan jawapan dalam pecahan. Tapi menyeksakan sikit lah bila guna kalkulator. Sebab dia kena letak kurungan banyak syarat. Tadi saya cakap tak boleh letak kurungan. Tapi pecahan kena letak kurungan. Tapi dia ada style dia. Silap dia mencarut. 8C5 3/7 kuasa 5 4/7 kuasa 3. Okey, bila pakai kalkulator macam ni. 8C5 darab kurungan 3/7 tutup kurungan kuasa 5. Bila pakai kalkulator kena buat macam ni. Kuasa 5 darab kurungan 4/7 tutup kurungan kuasa dekat luar. Baru tekan kalkulator. You nak tulis pecahan boleh, you nak tulis perpuluhan pun boleh. Okey, yang ni dapat berapa? 0.1511 atau pecahan pun boleh diterima. Tapi tolong belajar cara nak guna kalkulator eh, sebab silap dia mencarut. Boleh saya lihat yang kedua B? Boleh. N R P U. N ialah 7, AN ialah 8. Okay, apa R? 3. 3 sampai 8 kan? 3 sampai 8. Dia cakap 3 atau lebih. Sampai 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. R prime? 012. Okay, nak pakai R ke nak pakai R prime? R prime. R prime. Maka pakai R prime lah. Ini dia luluskan. Soal. Itu kan lulus 3/7 kan? Yeah. Q 4/7. Mike. Tak apa. Saya matikan. Okay dah. 4/7. Di sinilah masalah negara. Apa masalah negara? Kita punya kalkulator susah. 1 tolak. Pakai 0. 8C0. 3/7. Kuasa 0. 4/7 kuasa 8. Tolak 8C1. 3/7 kuasa 1. 4/7 kuasa 8 tolak 1. 7. Tolak 8C2. Panjang kan? 8C2. 3/7 kuasa 2. 4/7 kuasa 6. Okey, bila pakai kalkulator tolong belajar. 1 tolak 8C0 darab, jangan letak kurungan dulu, lepas tu baru letak kurungan. 3/7 tutup kurungan kuasa 0.
darab 4/7 kuasa 8. Jangan tekan sama dengan, relax. Tolak, tekanlah macam sama juga sampai habis. Last kali baru sama dengan. Yang sakit hati ialah you dah tekan sampai habis last. Bila tekan sama dengan, kalkulator tunjuk max error. Itu memang sakit hati. Itu yang sakit hati. Kena jaga betul-betul tekan. Dia kalkulator je kelemahan tajuk ni. Yang lain saya tak risau. You faham? Memang you akan faham. Tapi satu lagi, kalau you buat tanpa, kalau you buat macam ni, 4/7 kuasa 8, you buat tanpa letak kurungan, kuasa 8 ni untuk 7 je, 4 dia tak buat. Itu lagi satu kelemahan kalkulator. Sebab tu kena letak kurungan, kuasa dekat luar kurungan. Di kuasa 8 ni, 2-2 dapat. Dua-dua kena dapat. Saya dah cakap dah, tajuk ini bukan masalah kefahaman. Masalah penggunaan kalkulator. Yeah, jawapan dia 0.7413. Betul kan? Ini betul lah jawapan dia. Ini jawapan dia. Betul. Macam ada orang dapat 0.7414. Okey, tak apa. Lari sikit-sikit tak apa. Lari decimal sikit-sikit apa? Selepas 3 tu 7. Boleh? Cakap. Selepas 3 tu 7. Betul lah bunda. 7 Sir. Kalau kami sekali tekan lalu dia memang keluar 3-7. Kan? Siapa buat 7-4-1-3 betul? 7-4-1-4 betul. Tak ada masalah. Sekarang ni bukan masalah tu. Sekarang ni ada orang tanya apa itu N? Apa itu R? Apa itu P? Apa itu Q? Okay, siapa boleh explain N itu apa? Bilangan. The number of temple chosen. Berapa bilangan yang dipilih? Jika 8 orang, jika 10 orang, maka N ialah 10. R ialah the center kebarangkalian sekurang-kurangnya. Itu R. P ialah perpuluhan atau pecahan soalan. Kebarangkalian orang gila. Maka tengok berapa peratus orang gila. Itu. Q ialah 1 tolak P. 1 tolak P. Itu beberapa perkara yang anda kena tahu. Besok kita lihat lagi. Maka kita berhenti di sini. Latihan pun dah bertubi-tubi saya dah hantar. Ada 8 keset. Anda print out dan buat. Sekian, terima kasih. Thank you so much. I love you one more. Thank you, sir.